baik, saudara. Rebat 100% bil elektrik untuk pengguna terjejas banjir. Dan juga Rebat memanfaatkan 72,000 pelanggan Tenaga Nasional Berhad TNB yang terjejas. Turut diberi perkhidmatan pemeriksaan pendawaian percuma. Sejak Jumaat lalu, TNB sudah melaksanakan kerja pemeriksaan pendawaian percuma. Dengan sokongan Pernisma, DEEAM, TNB Energy Services dan kontraktor elektrik bertaulian. Jadi kita tahu bila rumah dia lama dia berendam di dalam air, mungkin banyak kes yang melibatkan kerosakan, pendawaian, pelak dan sebagainya dan agak berbahaya. Rebat itu diberi kepada pengguna domestik terlibat banjir untuk bil elektrik bulan Disember.